Okey, korang dah bersedia tak sejarah ataupun peristiwa dan pengalaman Malaysia mengenai lompat parti? Dekat sini, Fas akan cerita sikit demi sedikit contoh lompat parti yang berlaku di Malaysia. Dan contoh pertamanya, apabila insiden lompat parti yang menyebabkan kerajaan parti bersatu Sabah PBS tumbang kepada barisan nasional BN pada tahun 1994. PBS mendapat majoriti di Sabah tetapi tidak dibenarkan masuk ke istana untuk mengangkat sumpah. Dan malam itu merupakan malam penuh makna apabila ahli undangan negeri Sabah meninggalkan parti tersebut. Dan walaupun PBS memperolehi majoriti namun majoriti tersebut hilang sekelip mata pada siang harinya. Ha, mesti tanda tanya kan? Mesti korang tanda tanya ke mana perginya hilang majoriti tersebut. So keesokan harinya tiba-tiba muncullah parti-parti baru berputik dan semua parti baru ini memberi sokongan khas dan sokongan penuh kepada AMNO, Barisan Nasional dan perdana menteri dan PBS jadi pembangkangan BN bertahta selama 24 tahun di Sabah. Dan contoh kedua pula pada tahun 2008. Ha, bermulalah cerita Pakatan Rakyat cakap besar tetapi tak menjadi. Ha, di sini di mana selepas parti Pakatan Rakyat mendapat 1 per 3 kerusi di Parlimen. Anwar Ibrahim membuat statement dan menguar-uarkan dalam tempoh 6 bulan Pakatan Rakyat akan mendapat 30 lebih kerusi dengan lompat parti Dan Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri Dan statement itu menjadi orang kata viral ataupun macam dibarul-barulkan Namun akhirnya tak pun menjadi Kesimpulannya pada contoh kedua ini Anwar cakap besar tapi at the end tak jadi apa pun Dia pun tak menjadi Perdana Menteri Contoh yang seterusnya Pakatan Rakyat kehilangan perak uh, pada tahun 2009. Pada tahun uh, selanjutnya, kalau tadi 2008 sekarang 2009. Pada permulaan tahun 2009 perak di bawah Pakatan Rakyat dan Kerajaan tumbang. Tetapi tak lama lepas tu tak sampai setahun Pakatan Rakyat kalah di perak. Apabila tiga adun Pakatan Rakyat meninggalkan parti tersebut. Oleh itu BN pun menang di Berak. So sebenarnya orang kata peristiwa lompat parti ni dah berlaku lama lagi. Sejak tahun Fas sendiri tak lahir lagi dah berlaku insiden lompat parti di Malaysia. Bukan pada PRU ke-14 ni baru-baru ini lah. Sebenarnya dah lama dah insiden lompat parti berlaku. Kenapa jadi sesuatu isu yang sensitif di Malaysia? Ha, first, susah untuk mana-mana pihak menyatakan yang mereka ini benci akan perbuatan lompat parti. Ha bila mana mereka ini ada sejarah lompat parti. Ya dan yang kedua, sekarang macam mana situasi kita hari ini? Ha sejak PRU lalu mereka dipilih untuk ubah sokongan. Ha contohnya di Perak, dua ADUN dari AMNO ...ubah kepada parti PH. Ha. Dalam setahun ini, sejak Mei yang lepas, berlakunya beberapa gerakan ahli parlimen dari AMNO ke parti lain contohnya. Dan Parti Parti Sarawak keluar dari BN dan jadi bebas. Dan sehingga kini AMNO nak bawa isu rampak parti ini ke mahkamah sebab marah akan ahli-ahlinya yang lompat parti. Ha, nampaknya lompat melompat ini adalah Orang kata pelakuan yang kurang manis. Ha, sebab apa? Sebab boleh menjejaskan peta politik. Ha, nampaknya tak boleh nak buat apalah sebab semua ahli politik di Malaysia pernah buat. Ha, pernah lompat parti. So, kenalah kurangkan prinsip dan lebih kepada kepentingan diri sendiri. Ha, ahli politik sekarang lebih mementingkan diri sendiri dan oleh itu mereka pun lompat parti. Kesimpulannya kan isu lompat parti ni dah berlaku sejak puluhan tahun lagi dan sebenarnya isu ini sangatlah sensitif di mata rakyat Malaysia dan juga di dalam dunia politik. Uh, sebenarnya sejak PRU yang ke-14 ini semakin orang kata meletus-letus pula orang uh, ahli politik yang melompat parti ini. Kita dah undi mereka, kita dah sokong mereka tapi at the end dia orang nampak parti. Ha kau rasa kau orang geram tak ataupun kau orang lag-lag je. Tapi lepas explanation yang dah explain kat kau orang, kau rasa apa motif dia orang lompat parti? Ha kau orang fikir-fikirlah.